Bismillahirrahmanirrahim. Saya Cikgu Syahril ya dari SMK St. Anthony. Hari ini saya akan sambung lagi berkaitan dengan bab yang ketujuh, usaha ke arah kemerdekaan. Jadi tajuk hari ini ya adalah 7.5 penubuhan parti politik. Jadi SK dalam pembelajaran kita adalah 11.1 usaha ke arah kemerdekaan. Manakala SP-nya adalah 11.1.5 menghuraikan penubuhan parti-parti politik. Baik, fokus kepada topik ini ya, kemunculan parti politik selepas Perang Dunia yang kedua. Yang kedua, kerjasama politik ke arah kemerdekaan. Jadi kita lihat ya, objektif pembelajaran kita ya, iaitu menjelaskan penubuhan parti-parti politik selepas Perang Dunia yang kedua. Kemudian, menerangkan kemunculan parti-parti politik selepas Perang Dunia yang kedua. Dan yang terakhir, menghuraikan kerjasama politik ke arah kemerdekaan. Baik, kita lihat dahulu penubuhan parti politik. Jadi, parti-parti politik ya di tanah Melayu ketika itu ditubuhkan selepas Perang Dunia yang kedua. Maksudnya selepas Jepun berundur daripada negara kita. Jadi penubuhan parti politik ini sebenarnya telah membawa kepada perkembangan nasionalisme di negara kita. Jadi kepelbagaian parti politik yang wujud di tanah Melayu ketika itu telah mewujudkan kerjasama parti untuk mengukuhkan perjuangan menuntut kemerdekaan negara. Baik, pelajar lihat ya, ini ada dalam buku teks ya. Parti-parti politik selepas Perang Dunia yang kedua. Kita lihat dahulu parti yang muncul pada tahun 1940-an. Kalau kamu lihat di situ, tarikh penubuhannya semuanya selepas Perang Dunia yang kedua. Jadi contoh parti di situ, Parti Kebangsaan Melayu Melaya, PKMM, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS, Angkatan Pemuda Insaf, API, Pergerakan Pemuda Melayu, PPM, United Malay National Organization ataupun UMNO. Kamu juga ya, selain ingat parti politik yang muncul, kena ingat juga pemimpin dan juga pengajaran. Jadi boleh ingat beberapa ya yang kita rasa popular. Baik, ini sambungan daripada buku teks itu. Parti Kebangsaan Melayu Labuan. Okey, ini di Sabah ya. Kemudian Malayan Indian Congress, MIC. Barisan Pemuda Barib, juga di Sabah. Barisan Pemuda Sarawak, BPS, di Sarawak. Dan Malayan Chinese Association ataupun MCA. Kamu lihat di situ tarikh masanya selepas Perang Dunia yang kedua. Kamu lihat ada tokoh-tokohnya dan juga apa matlamat perjuangan mereka. Baik, seterusnya kita lihat parti yang muncul pada tahun 1950-an. Jadi parti-parti yang muncul itu seperti ya Independent of Malayan Party, IMP. Ini ditubuhkan ya pada tahun 1951 oleh Dato' On dan juga Tan Chen Lok. Kemudian adanya Parti Islam Setanah Melayu, PAS. Kemudian People Progressive Party, PPP. Dan yang terakhir adalah Parti Negara. Jadi kamu lihat tarikh penubuhannya itu pada tahun 1950-an. Ya, sebelum negara kita mencapai kemerdekaan. Seperti yang saya sebut tadi juga, kamu kena ingat pemimpinnya, beberapa orang pemimpin, dan kamu lihat matlamat perjuangan penubuhan parti-parti ini. Baik,
rumusan berkaitan parti politik. Ya, jadi saya rumuskan kebanyakan parti politik ini ditubuhkan sebenarnya pada peringkat awal berasaskan kaum masing-masing. Kemudian sebahagian ditubuhkan untuk memperjuangkan kepentingan kaum. Yang ketiga, terdapat penubuhan parti politik pelbagai kaum membentuk parti bercorak kebangsaan. Kemudian, penubuhan parti politik mencerminkan kesedaran berorganisasi, ya, ataupun berpersatuan dan permuafakatan dan kesederhanaan dalam perjuangan penting bagi memastikan keharmonian masyarakat. Baik, pelajar boleh lihat ini contoh soalan objektif lah, ya, berkaitan parti ini ada soalan yang boleh ditanya dalam bentuk objektif. Jadi lihat di situ, mengapakah parti yang berikut ditubuhkan? Partinya Independence of Malayan Party, IMP. Pengasasnya Dato' On Jaafar. Jadi lihat pilihan jawapan di situ. Jadi yang manakah kamu rasa yang sesuai? Okey, jadi jawapannya adalah B, mewujudkan perpaduan kaum. Ini kamu kena ingat, ya, mewujudkan perpaduan kaum. Baik, sekarang kita lihat kerjasama politik ke arah kemerdekaan. Ini topik fokus kita yang kedua, ya. Parti-parti ini telah mula bekerjasama nak merdeka. Jadi bermula pertengahan tahun 1940-an, sebelum wujud kerjasama parti politik, terdapat pakatan ataupun gerakan yang telah merintis kerjasama kaum untuk mencapai kemerdekaan. Jadi contoh ada empat di sini, Pakatan Antara Putra dan AMCJA. Kemudian diadakan Persidangan Kebangsaan. Seterusnya diadakan Konvensyen Kebangsaan. Dan yang terakhir, pembentukan Parti Perikatan. Jadi kita lihat, ya, Pakatan Putra dan juga AMCJA. Jadi Pusat Tenaga Rakyat, pimpinan Dr. Burhanuddin Al-Helmi telah bergabung dengan All Malaya Council of Joint Action, pimpinan Tan Cheng Lock. Jadi perintis, ya, Pakatan Antara Putra dan AMCJA ini telah menjadi perintis memupuk kerjasama politik antara kaum. Dan, ya, Perlembagaan Rakyat telah dihasilkan melalui Pakatan Antara Putra dan AMCJA. Seterusnya, Persidangan Kebangsaan membincangkan isu, ya, membentuk gabungan parti politik kebangsaan Tanah Melayu yang bersatu disertai IMP, MIC, Persatuan Senon Melaya dan Persatuan Eurasian Melaya. Jadi Persidangan Kebangsaan ini menuntut diadakan pilihan raya persekutuan. Baik, sekarang cuba kita lihat, ya, Konvensyen Kebangsaan. Jadi Konvensyen Kebangsaan ini adalah kerjasama, ya, antara UMNO dan MCA pada Ogos 1954. Jadi konvensyen ini membincangkan usaha ke arah kemerdekaan dan masa depan Tanah Melayu. Turut dihadiri oleh PAS, Persetiaan Melayu Kelantan dan Persatuan Melayu Semenanjung. Jadi, ya, keputusan Konvensyen Kebangsaan ini telah meluluskan resolusi mendesak British mengadakan pilihan raya. Jadi pelajar lihat, ya, di situ, ya, kepentingan nak buat pilihan raya. Dan seterusnya kita lihat pembentukan Parti Perikatan. Jadi pada Oktober 1954, MIC, ya, menyertai UMNO dan MCA bentuk Parti Perikatan. Jadi di sini, ya, kerjasama tiga kaum terbesar
di tanah Melayu telah berlaku antara orang Melayu, orang Cina dan juga orang India. Dan Parti Perikatan ini telah memilih logo kapal layar sebagai logo Parti Perikatan. Baik, lihat contoh soalan yang saya sediakan di sini ya. Mengapakah perkembangan peristiwa tersebut berlaku? Lihat tahun, lihat peristiwa ya. 1949, penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum. 1953, penganjuran persidangan kebangsaan. Jadi cuba pelajar lihat ya, pilihan A, B, C dan D. Jadi yang manakah pilihan anda? Okey, jadi jawapannya adalah B. Perpaduan antara kaum pada waktu itu tidak mantap lagi. Ya, keputusan pilihan raya tidak memberangsangkan itu adalah pengganggu sebenarnya. Jawapan tepat adalah B. Tahniah sekali lagi. Baik, lihat contoh soalan di sini. Ini adalah contoh ya soalan struktur. Senaraikan dua pemimpin parti politik pada tahun 1940-an yang anda ketahui. Ini soalan aras rendah. Jadi jawapannya ya, Tunku Abdul Rahman dan juga Dato' On. Ramai lagi, tapi saya letakkan dua contoh ini. Soalan yang kedua, perkembangan politik selepas Perang Dunia yang kedua telah mempengaruhi penduduk negara kita melancarkan perjuangan melalui parti politik. Terangkan perjuangan parti politik berikut. United Malay National Organization, UMNO, dua markah. Jadi kamu kena tulis dua perjuangan parti. Jadi UMNO ini yang pertama menentang Malayan Union. Yang kedua, bekerjasama dengan kaum lain mencapai kemerdekaan. Soalan yang kedua, Parti Kebangsaan Melayu Melaya, PKMM, dua markah. Apa perjuangan mereka ya? Iaitu menekankan perpaduan antara penduduk berbilang kaum dan mencapai kemerdekaan. Kalau kamu tulis menekankan perpaduan dan merdeka pun diterima sebenarnya. Okey, seterusnya ya. Ini soalan kebat ya. Ini memang adalah dalam peperiksaan. Jadi cadangkan usaha yang boleh dilakukan bagi mengeratkan hubungan antara kaum di Malaysia. Empat markah. Jadi di sini ya ada fakta, ada hurai, ada contoh, ada inference. Ini secara holistik. Jadi contoh di sini ya, saya letakkan di sini faktanya mengamalkan prinsip rukun negara dalam kehidupan. Fakta. Huraiannya nilai patriotisme seperti cinta negara sangat penting diamalkan. Itu huraian. Kemudian bertujuan melahirkan masyarakat progresif dan demokratik, itu huraian lanjutan. Okey, contoh menjadi sukarelawan negara. Contoh. Dan inference, perbuatan ini mengukuhkan lagi perpaduan di kalangan rakyat. Ayat mengukuhkan perpaduan itu adalah inference. Okey ya, pelajar selamat mencuba. Terima kasih kerana mendengar, meluangkan masa bersama saya ya. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.